Ngotik itu. Jauh ke waktu sih, jam dog bak. Gon. Mereka jam dog ya? Kau jam dog dengan dua tisnya. Aku kari ampera. Ibu lempar li? Right, boleh put. Give it a tip mana? Yeah, how you? Yeah. This is how we just do it. Yeah, the mesti how you do. Get. Nice day, boy. Get. Boleh. Get. Get. Get ya, suna get. Yulah. Hole pali. Hole em. Abi glap boy. Abi bilap boy. Abi bilap boy sama utang boy.